Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa khabar semua ya? Mudah-mudahan semua dalam keadaan sihat walafiat. Baik, kita kembali semula pada tazkirah zuhur Mazhab Mujahidin. Masih dalam tajuk tarbiyah, jangan dibiar si cilik, yang dipetik dalam kitab Tarbiyatul Aulad fil Islam oleh Dr. Abdullah Nasir Ulwan. Dan pada kali ini saya ingin berkongsi bab hadis-hadis perihal akhlak yang baik. Sebelum itu saya ingin mengajak para penonton untuk sama-sama mengimbas kembali dalam siri tajuk ini. Pernah saya dah berkongsilah dengan para penonton mengenai tarbiyah tadi pergunakan untuk pendidikan dan berasal daripada Rob yang menurut bermakna tumbuh dan berkembang. Dan sebelum itu saya ingin mengajak para penonton untuk memperhatikan dalam surah Al-Isra ayat 24 di mana Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wakhfid lahuma janazzulli minar rahma wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Yang artinya, dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan, dan ucapkanlah, "Wahai Tuhanku, kasihanilah mereka keduanya sebagaimana mereka berdua telah mendidik aku waktu kecil." Baik tuan-tuan dan puan-puan, dan bagaimana kita sendiri diajar oleh Allah Subhanahu wa taala dan firman-Nya ni untuk merendahkan diri kita terhadap kedua ibu bapa kita dengan penuh kesayangan dan mendoakan mereka. Baik, kita kembali dalam kitab ini dengan tajuk hadis-hadis perihal akhlak yang baik. Dan tapi sebelum tu saya ingin berkongsi dengan para penonton di mana Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 21, "Ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira." Yang artinya, sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu suri teladan yang baik bagimu, iaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak menyebut Allah. Dan kita ketahui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah model ataupun insan yang terbaik untuk kita contohi sebagai suri teladan. Baik, kita balik ke dalam kitab ini. Yang pertama, dalam kitab ini mengatakan Imam Ahmad, Hakim dan Al-Baihaqi meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Sesungguhnya aku diutus bagi menyempurnakan kemuliaan akhlak." Yang kedua, Ibnu Mardawi meriwayatkan dengan sanad hasan, iaitu seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perihal akhlak yang baik. Lalu baginda membacakan keterangan Allah Subhanahu wa taala surah Al-A'raf ayat 199 yang berbunyi, yang artinya, "Jadilah engkau pemaaf dan suruhlah orang yang mengerjakan yang ma'ruf serta berpalinglah daripada orang-orang yang jahil ataupun yang bodoh." Ataupun dalam ayat Al-Quran yang berbunyi, "Khuzil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin." Yang artinya, jadilah engkau pemaaf dan suruh orang yang mengerjakan ma'ruf serta berpaling daripada orang-orang yang jahil. Baik, kemudian baginda menyatakan akhlak yang baik adalah engkau menyambungkan hubungan dengan orang yang memutuskannya, memberi kepada orang yang tidak memberi apa-apa kepadamu, dan memaafkan orang yang menzalimimu. Ada sebuah kisah filem lama mengisahkan antara kisah antara orang miskin dan orang kaya, membezakan antara kekayaan dan orang miskin dan kekayaan dan orang miskin tu yang memandangkan rendah orang miskin dan adakah perkara ini masih berlaku lagi? Saya rasa mungkin insya-Allah tidaklah di mana saya mendoakan orang-orang kaya yang pemurah mengeluarkan zakat mereka untuk 8 asnaf dan banyak mengeluarkan sedekah atau infak. Mudah-mudahan disayangi oleh orang-orang miskin dan didoakan kesejahteraan bagi orang kaya tersebut dan kestabilan ekonomi dan keberkatan, dan dengan membantu orang miskin mudah-mudahan dan mendoakan mereka juga agar mereka dapat keluar dari lingkaran miskin, dan mudah-mudahan anak-anak mereka dapat belajar di sekolah hingga ke peringkat tinggi. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita balik ke kitab ini, dan rata-rata dari hadis ini mengenai nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai akhlak yang baik dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, insya-Allah yang ketiga dari Imam Abu Daud dan At-Tirmizi meriwayatkan daripada Abu Darda radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, amalan yang paling berat dalam neraca atau timbangan Allah pada hari kiamat adalah
bertakwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Inilah amalan yang boleh memberatkan timbangan kita di hari kiamat, tuan-tuan dan puan. Iaitu bertakwa, yang pertama takwa kepada Allah, kedua akhlak yang baik. Baik. Yang keempat, Imam At-Tirmizi meriwayatkan daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu yang menceritakan seorang lelaki berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasihatilah aku. Baginda kemudian berkata, bertakwalah kepada Allah di mana saja kamu berada. Lelaki itu berkata, berikanlah lagi. Baginda kemudian menyedaskan, turunlah kejahatan yang kamu lakukan dengan kebaikan kerana ia dapat menghapuskan kejahatan. Dia berkata lagi, berikanlah lagi. Rasulullah SAW berkata, bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Dalam hadis ini kita dapat 3 poin. Iaitu yang pertama, bertakwa. Kedua, buat kebaikan yang boleh menghapuskan kejahatan. Dan yang terakhir, bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Bukan panggil dengan orang, hoi, tak ada nama ke? Baik jaga pun ada nama. Bergurau saja. Baik, yang kelima dari Imam Abu Daud, At-Tirmizi dan yang lain merekodkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW menerangkan, orang yang beriman yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Okey, dan seterusnya. Dan keenam dari Muhammad bin Nasr Al-Marwazi meriwayatkan seorang lelaki datang ke Rasulullah SAW dari hadapannya dan bertanya, apakah itu agama? Baginda menjawab, akhlak yang mulia. Lelaki itu datang pula dari arah kanannya pula dan bertanya, apakah itu agama? Baginda menjawab, akhlak yang mulia. Kemudian lelaki itu datang pula dari arah kirinya bertanya, apakah itu agama? Baginda menjawab, akhlak yang mulia. Kemudian didatang dari arah belakangnya Rasulullah dan bertanya, wahai Rasulullah, apakah itu agama? Baginda pun menoleh ke arahnya dan bertanya, tidakkah kamu faham akhlak yang baik bermaksud jangan marah? Ini adalah sebahagian kecil daripada sejumlah besar panduan yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang pergaulan sesama manusia, adab tingkah laku dan akhlak yang baik. Para bapa perlu mengamalkan adab yang baik ini supaya dapat dijadikan teladan yang baik kepada isteri dan anak-anak. Selain menjadi contoh yang baik, ibu bapa juga perlu mengajarkan anak-anak adab-adab dan cara pergaulan yang baik supaya mereka mudah memaafkan orang yang menzalimi, mengeratkan hubungan dengan orang yang bermusuhan, memberi kepada orang yang kedekut dan berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Kalau anak-anak kat sekolah contohnya, budak-budak biasalah kat sekolah, nanti dia ada marah apa gini, diberitahu dengan ibu, maka ibu dan ayah nasihatkanlah yang baik. Tak apa ya nak, maka nasihatkan yang baik, insya-Allah. Dengan itu anak-anak akan menjadi penyeri dalam hidup, ibarat malaikat yang berjalan di atas muka bumi, bertetapan dengan ayat Allah Subhanahu Wa Taala surah Fussilat ayat 34 yang artinya, dan tidaklah sama perbuatan yang baik dan yang jahat. Tolaklah kejahatan dengan cara baik apabila tiba-tiba orang yang antara kamu dan antara dia ada permusuhan, seolah-olah dia seorang sahabat karib. Dan dalam surah yang lain, dalam surah Al-Imran ayat 134 yang artinya, orang yang menahan kemarahannya dan orang yang memaafkan kesalahan orang, dan ingatlah Allah mengasihi orang yang berbuat perkara-perkara yang baik. Ni sebagai contoh, bila ada orang yang tak tahan marah, akan jadi macam cerita orang menjadi warna kulit hijau pula, macam cerita hak pula. Tahu saja tuan-tuan dan puan. Baik, kita balik kembali semula dalam kitab ini. Ada sebuah kisah Al-Alim Ar-Rabbani Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jalani rahimahullah berkata dalam kisahnya ini, aku membiasakan diri sejak daripada kecil dengan sifat jujur. Pernah satu ketika aku keluar dari Mekah menuju ke kota Baghdad demi menuntut ilmu. Ibuku memberi 40 dinar sebagai duit belanja. Beliau menasihatiku supaya bersikap jujur. Ketika sampai di kota Hamadan, sekumpulan perompak menghalang jalan kami. Mereka merampas kafilah kami. Seorang daripada mereka berjalan ke arahku dan bertanya, apa yang kamu ada? Aku menjawab, ada 40 dinar. Orang itu menyangka aku mempermainkannya, lalu meninggalkanku. Kemudian ada seorang lelaki lain melihatku dan bertanya, apa yang kamu ada? Lalu aku beritahunya apa yang aku ada, iaitu 40 dinar. Selepas itu dia membawaku kepada ketuanya. Kemudian dia berkata, apa yang membuatmu jujur? Yang ketua dia tanya. Kemudian aku menjawab, aku berjanji dengan ibuku berlaku jujur.
aku takut memungkiri janjinya. Masya Allah, itu waktu itu Syekh Abdul Qadir masih kecil dia cakap gini, tuan-tuan dan puan, aku bunyi dengan ibuku berlaku jujur, aku takut memungkiri janjinya. Maka ketika perompak itu mendengar ketakutan lalu menjerit dan menggoyakkan bajunya. Ketua perompak itu kemudian berkata, kamu takut memungkiri janji ibumu, sedangkan aku tidak takut memungkiri janji Allah. Ya Allah, Astaghfirullahalazim. Bayangkan tuan-tuan dan puan. Sesudah itu dia memerintahkan supaya semua barangan yang dirompak dikembalikan semula dan berkata, aku bertaubat kepada Allah disebabkan kamu. Kemudian pengikutnya berkata, engkaulah adalah ketua perompak kami hari ini, engkau adalah ketua taubat kami. Lalu mereka bertaubat para perompak tersebut, tuan-tuan dan puan. Maka kisah anak yang jujur tu, dia dapat merubahkan hati seseorang, orang yang jahat atau perompak menjadi orang yang bertaubat, orang yang akan lembut hatinya kerana kejujuran. Maka inilah yang kita mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita mendapat anak-anak yang soleh dan soleha, yang jujur, yang baik, yang dapat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan mudah-mudahan mendoakan kita bila kita tidak ada lagi. Okey, baik perempuan ataupun yang mungkin para penonton ada dapat lihat filem-filem lama saya pendekkan kisah ada orang yang berbuat jahat kepada seorang, kemudian orang jahat tersebut jatuh dalam kesusahan, dan orang yang baik itu walaupun dizalimi atau diberikan atau dianiaya, kemudian beliau sabar, dan satu hari bila orang jahat itu jatuh dalam kesusahan, dan bila dibantu atas sifat rahmat dan ihsan, alhamdulillah dia bertaubat dan menjadi kawan baik dengan izin Allah. Mudah-mudahan dengan kisah-kisah ini agar terbuka hati-hati anak-anak orang Islam kita yang mungkin ada yang terjatuh di luar sana dalam kesilapan dan berubah menjadi orang yang baik. Kita mendoakan mereka dan anak-anak kita juga, amin ya rabbal alamin. Sampai di sini dahulu saya berkongsi dalam kitab ini, semoga ia memberi manfaat pada kita dari hadis-hadis perihal akhlak yang baik, dan akan mengubahkan mudah-mudahan anak-anak kita untuk generasi yang akan datang untuk menjadi anak-anak yang baik, anak yang soleh dan soleh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sampai di sini dahulu saya berkongsi, hingga ketemu pada minggu hadapan dengan tajuk selanjutnya, pendidikan anak menurut Imam Ghazali disudahi. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.